Persembahan daripada Baby Sulastri dan juga Erlina. Kita dapatkan komen dari N. Hussein untuk Erlina dahulu. Erlina, good job. Sorry, I cannot see you. Cuma saya rasa kalau if you had shown a bit more emotion. Saya tak rasa impressed sebab saya belum rasakan emosi yang terpatutnya keluar. Saya belum rasa lagi. Tapi dari segi persembahan, it was okay, it was good. Okay, terima kasih. And Hussein, seterusnya, Sheikh Haikal, bagaimana dengan Baby Sulastri? Baby Sulastri, wawawiwa! Wawawiwa! Very nice. Persembahan yang terbaik. And your performance was very, very good. That is what Kak N is talking about. To give, awak memberi 100%. Okay? And cantik rambut awak. Yes, yes. Rambut awak cantik. Orangnya cantik. Yes, yes. Semua cantik. Yeah. Jika anda berfikir mereka berdua ni cantik dan juga mendapat undian anda, silakan. Inilah kod-kod mereka. Kod 3, Erlina. Kod 4, Baby Sulastri. Khidmat ini dibawakan khas untuk anda oleh Mediacorp Private Limited. Baiklah, hanya dua.